الحمد لله الذي يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أحمده سبحانه وتعالى وهو الرب الكريم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله بالنهج القويم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم Alhamdulillah wa syukrillah. Syukurlah kita banyak-banyak dan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan rahmat dan nikmat dan limpah kurnia-Nya hingga kita pada hari ini sudah pun berada di bulan yang mulia, bulan yang berkat, bulan yang penuh dengan keampunan yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Maka kita dengan ini bersyukurlah banyak-banyak. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa mengakukan apa yang diperintah olehnya dan kita meninggalkan apa yang dilarang olehnya. Lebih-lebih lagi pula kita memperbaiki diri kita dengan kita memperbanyakkan amal ibadat khususnya di bulan ini. Kaum muslimin yang dihormati sekalian, kalaulah orang-orang dulu salafus salih, mereka sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sepanjang tahun mereka. Lebih-lebih lagi apabila tiba bulan 3 bulan hak yang terkenal, iaitu mulai daripada bulan Rajab, Syaban dan Ramadan, mereka banyak-banyak sentiasa berdoa mudah-mudahan mereka dipanjangkan umur mereka supaya sampai di bulan ini. Maka kita alhamdulillah lah dapat hidup bernyawa, diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala hingga sampai pada hari ini. Hari ini merupakan hari pertama, Jumaat pertama bagi bulan Ramadan pada tahun ini. Kaum muslimin yang dihormati Allah Subhanahu wa taala sekian, ada seorang alim dari kalangan ulama yang mu'tabar, yaitu Syekh Saleh Fauzan Al-Fauzan berkata, kanu yas'aluna Allah azza wa jalla ay yuballighahum syahr Ramadan lima ya'lamuna fihi minal khairil azim wa naf'il amim. Yang mana artinya mereka dahulu, yakni orang-orang yang terdahulu terdiri dari kalangan salafus salih, mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya mempertemukan mereka dengan bulan Ramadan, kerana mereka tahu bahawa bulan Ramadan itu banyak kebaikan yang amat besar, limpah ruah dan mempunyai manfaat yang begitu luas. Kaum muslimin, maka kita yang sudah berada di dalam bulan ini, maka perbanyakkanlah doa kita. Di antaranya hendaklah kita berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, izinkan kami untuk bertemu dan berada di dalam bulan ini sehingga kami dapat memanfaatkan dan beramal-amal ibadat di dalamnya serta mendapat keredaan dan rahmat-Mu dan mendapat kebebasan daripada siksaan api neraka-Mu, ya Rabbal Alamin. Kaum muslimin, hanyalah kita sentiasa berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, semoga Engkau jadikan bulan Ramadan pada tahun ini sebagai pencerah hati-hati kami untuk meningkatkan kefahaman kami dalam menilai nilai-nilai murni yang Engkau berikan kepada kami, hingga kami dapat membeza mana yang benar dan mana yang batin. Semoga Engkau dapat memberi kami di sepanjang bulan Ramadan ini rahmat, nikmat, keberkatan dan keampunan seperti mana Engkau kehendaki, ya Allah. Seperti mana Engkau berfirman, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kaum muslimin, dalam hal ini juga ada seorang sahabat yang bernama Sahlus Sa'd As-Sa'idi radhiyallahu taala anhuma.
qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna fil jannah baban yuqalu lahu babur rayyan yadkhulu minhu shaimun yaumal qiyamah la yadkhulu ma'ahum ahadu ghairihim yuqalu aina shaimun fayadkhuluna min fa idza dakhala akhiruhum ughliqa falam yadkhulu minhu ahad. Hadis diriwayat Imam Muslim dan Bukhari. Kaum muslimin, hadis ini menggambarkan kepada kita bahawa orang yang berpuasa itu banyak keistimewaan yang Allah bagikan kepada mereka. Di antaranya di akhirat nanti Allah menentukan kepada mereka khusus satu pintu untuk memasuki surganya, yaitu surga yang bernama Rayyan, yang mana surga ini tidak dimasuki oleh orang-orang lain kecuali mereka yang berpuasa. Dengan itu pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu taala menyeru, di manakah lagi orang-orang yang berpuasa? Akak semua kita sekarang ni enggak cuba akak tanya. Apabila mereka bangun, mereka yang menegaskan kata mereka lah orang yang berpuasa, maka Allah Subhanahu wa taala mempersilakan dengan penuh kehormatan melalui pintu yang bernama Rayyan itu tadi. Yang mana pintu ini tidak dimasuki oleh orang lain. Maka apabila orang-orang yang berpuasa semuanya masuk kecuali seorang saja yang terakhir masuk. Setelah orang yang terakhir masuk, maka pintu ini pun diperintah tutup supaya orang-orang lain tak dapat memasuki syurga melalui pintu ini. Inilah keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada orang-orang yang berpuasa. Maka kita pada hari ini puasalah dengan penuh keyakinan, penuh dengan ikhlas terhadap Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita akan dapat memasuki bersama mereka melalui pintu Rayyan ini. Kaum muslimin, dalam hal ini ada seorang alim juga berkata, yaitu bernama Ahmad Isa Al-Ma'sarawi, ada memetik kata-kata khusus bagi orang yang beramal ibadat sepanjang bulan Ramadan ini. Mereka tak akan menimpa kesusahan, menimpa kecelakaan, yang mana ada 3 golongan, yaitu la yashkuna fid dunya wala fil akhirah. Pertama, man talal Quran wa amala bima fih, yaitu pertamanya orang yang banyak membaca Al-Quran di dalam bulan ini. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada orang yang sentiasa membaca Al-Quran, khususnya di bulan ini, ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa. Artinya kami tidak menurunkan Al-Quran kepada kamu agar kamu menjadi orang yang susah. Maka untuk kita mengelak diri kita daripada kesusahan, kecelakaan yang menimpa, yang mana dunia sekarang ini tidak ada tempat yang aman, semuanya dilikungi dengan keburukan dan ancaman-ancaman dan juga bencana-bencana bermacam-macam. Maka untuk kita mengelakkan diri kita ini, maka kita hayatilah dan bacailah Al-Quran sebanyak-banyaknya, khususnya di bulan ini. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ayat-ayat Al-Quran yang tersebut itu tadi. Kaum muslimin, golongan yang kedua yang dikatakan oleh Ahmad Isa Al-Ma'sarawi itu tadi, yaitu man lazimad du'a fi sarra'ihi wa dharra'ihi, yaitu orang yang sentiasa memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala, baik di ketika susah dan lebih-lebih lagi pula di ketika senang lenang. Banyaklah doa. Karena orang yang berdoa, Allah Subhanahu wa taala beri jaminan kepadanya, walam akun bidu'aika rabbi syaqiyya. Artinya sebenarnya ayat ini Allah Subhanahu wa taala turun kepada Nabi Zakaria, yang mana Nabi Zakaria orang yang tua. Dia sentiasa berdoa daripada awal muda dianya hingga sampailah dia tua, sedangkan dia tidak dapat anak. Tetapi walaupun begitu, dia sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tidak jemu dan reka. Maka ayat ini pun menggambarkan bahwasanya orang yang sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa jemu, maka dia akan mendapat kejayaan. Walam akun bidu'aika rabbi syaqiyya, dan aku yakni Zakaria belum pernah berasa kecewa dalam berdoa kepadamu wahai Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin, orang yang ketiga yang digambarkan oleh Ahmad Isa itu tadi, yang tidak menimpa kecelakaan dan kesusahan, maka orang yang sentiasa berbuat amal baik terhadap kedua ibu bapa mereka,
Yang mana hal ini Allah Subhanahu wa taala telah pun berfirman di dalam ayat yang berbunyi wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Surat Maryam, yang artinya Isa alaihi salam dia berdoa dan dia berkata, dan berbuat baik kepada ibuku karena dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong dan juga orang yang celaka. Inilah kejelasan atau kejaminan yang Allah Subhanahu wa taala jamin terhadap tiga golongan ikut tadi. La syaqiyya, mana tidak ada kecelakaan dan kesusahan apabila mereka benar-benar yakin beramal dengan apa-apa yang tersebut dalam ayat itu tadi. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, menyentuh dengan perkara yang pertama atau golongan orang pertama, yaitu orang yang sentiasa membaca ayat suci Al-Quran, khususnya juga di dalam bulan Ramadan ini. Karena ada jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam qarrana Nabi sallallahu alaihi wasallam baina siyam wal Quran litalazimihima wa tarabitihima faqala as-siyam wal Quran yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah. Yaqulu siyam ay rabbi mana'tuhu at-ta'am wasyahwat bin nahar fasyafi'ni fihi, wa yaqulu al-Quran mana'tuhu an-naum bil lail fasyafi'ni fihi fayasfa'ani. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Tabarani yang diambil daripada Ibnu Umar. Kaum muslimin, hadis ini menggambarkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan terhadap orang yang membaca Al-Quran, khususnya dalam bulan puasa, kembar antara puasa dan baca Al-Quran. Seperti mana puasa ada berkata kepada Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti, ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah ya Tuhanku. Puasa berkata, berikanlah syafaat kepadaku untuk aku memberi syafaat kepada orang yang berpuasa, kerana akulah menahan dia daripada makan dan minum, daripada syahwat di siang hari, membuatkan dia berasa susah kerana dia puasa. Begitu juga bergebu-gebu untuk mengadu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bangun pula Al-Quran. Al-Quran kata, ya Allah ya Tuhanku, aku ini adalah menegah dia daripada waktu malam sehingga dia tidak tidur kerana dia membaca aku, maka engkau berilah keizinan kepadaku untuk aku memberi syafaat kepada orang ini kerana dia sentiasa membaca Al-Quran khusus di bulan ini kerana-Mu ya Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala pun memberilah keizinan supaya mereka berdua, iaitu puasa dan juga Al-Quran, memberi syafaat kepada tuan dia. Inilah hikmat dan faedah bagi orang yang berpuasa dan juga membaca Al-Quran khususnya di bulan ini. Kaum muslimin, dalam hari ini juga termasuk dalam golongan yang kedua. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang kedua ini, dengan sentiasa membaca Al-Quran dan juga sentiasa berdoa. Maka hendaklah kita berdoa, setidak-tidaknya kita berdoalah untuk diri kita dan juga lebih-lebih lagi kepada kedua ibu bapa. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mudah-mudahan kita akan termasuk dalam golongan yang tidak mendapat kesusahan seperti mana ayat yang kata sebentar tadi. Kaum muslimin yang dihormati sekian, maka kita berpuang untuk mengaut tambah amal ibadat kita khususnya di bulan ini. Maka bergebuk-gebuklah, kerana bulan ini adalah bulan rahmat, bulan ini adalah bulan maghfirah, bulan ini Allah jamin akan melepaskan kita daripada api neraka. Maka gebuklah peluang keemasan ini. Kalaulah di dunia, kalau kita dengar mana-mana tempat atau mana-mana barisan yang turun harga okazien, turun lok teranam, lebih-lebih lagi teteh mutu, kalau ada tempat mana-mana lok harga dia, maka kita berduyun-duyun pergi untuk nak mendapatkan hak lok ataupun mendapat peluang keemasan. Maka ini adalah keemasan yang membawa kita keselamatan di dunia hingga membawa kita di ke akhirat.
sepanjang zaman di sana nanti. Maka gebuklah peluang kepada mendapatkan kita menjadi orang yang bertakwa benar-benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bittaqallah. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kaum muslimin yang dihormati sekalian, untuk kesempatan di khutbah yang kedua ini saya mewasiatkan pada diri saya sendiri terutamanya dan juga kepada kalian semua. Maka kita di bulan yang mulia ini hendaklah kita berhati-hati benar-benar. Di dalam bulan ini banyak pencuri, khususnya mencuri masa. Pencuri dalam mencuri masa, di antaranya hak duk curi masa kita ialah tak lain tak bukan ialah hak duk ada dalam poket-poket sekalian, dalam poket saya dan juga dalam poket kalian semua, iaitu tak lain tak bukan ialah merta. Maka benda ni lah melekakan kita, benda ni lah melalaikan kita jika kita tak amat-amati, khususnya di bulan Ramadan ini. Maka kalau kita tak amat-amati, maka kita tertipu dan dicuri masa kita untuk kita beramal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk kita berbaca Al-Quran, untuk kita tadarus, untuk kita tahmid, takbir dan sebagainya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kosong begitu sahaja, galik dengan dia. Dan seterusnya pula ialah haduk dalam rumah pula, iaitu TV dan taratak. Kita melekakan kita di waktu malam sehingga tak pergi semaya tarawih. Lebih-lebih lagi pula orang kata sekarang learning tarawih tu kena ada pekat, kerana COVID atas tang buat kita. Dengan duduk gitu, duduk di rumah tengok TV. Gigi mari masa kita dicuri oleh TV itulah. Kaum muslimin yang dihormati sekian, maka kita rebutlah benar-benar peluang keemasan ini. Mudah-mudahan kita akan menjadi orang yang bahagia dunia dan juga akhirat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullih ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma aslih ahwalal muslimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla syirka wal musyrikin wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa 'ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai' fil ardi wala fis sama'. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai' fil ardi wala fis sama'. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai' fil ardi wala fis sama'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum
wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.